Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi. Wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa huwal muhtad. Wa may yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan wa la hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabiyil karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zuhrina wa maulana Muhammadil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi wa tamassaka bisunnatihi wa jahada fi sabilillahi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Allahumma iftah 'alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. صدق الله العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang berkasihan rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'd. Alhamdulillah, pada malam ini, malam 27 Rabiul Awal 1443 Hijriah, bersamaan 2 November 2021 Masih, kita panjatkan setinggi puji dan syukur kepada Allah SWT. Alhamdulillah. Sekali lagi kita bertemu di dalam kuliah maya kita yang telah kita mulakan kembali bermula semalam dengan mengupas kitab hadis 40, hadis peristiwa akhir zaman, ya, yang mana tertangguh disebabkan keadaan yang memaksa, disebabkan tersebarnya wabak COVID-19, maka adalah surau-surau yang terpaksa menangguhkan pengajian sampai kali ini, di mana tidak ada khabar berita, tidak ada jemputan ataupun pesanan untuk kuliah ini diteruskan ataupun disambung kembali, ya. Seperti mana juga kitab yang kita akan bincang pada malam ini, iaitu kitab hadis 40, ataupun disebut Al-Arba'un fi Mabani al-Islam wa Qawaid al-Ahkam, Al-Arba'un an-Nawawiyah, yakni Al-Arba'un fi Mabani al-Islam wa Qawaid al-Ahkam, kitab hadis 40 yang disusun oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, seorang ulama yang tersohor di dalam mazhab Syafi'i. Jadi kuliah kitab ni telah kita jalankan, sehinggalah ke hadis yang ke-12 pada tahun lepas, dan selepas itu tertangguh kuliah di satu surau yang kita mengajar, dan sampai kali ini tertangguhlah sehingga kali ini. Jadi apa yang kita putuskan ialah kita akan teruskan kuliah pengajian kitab hadis ini secara online ataupun secara maya, dan diharapkan tuan-tuan dan puan-puan dapat terus mengikuti kuliah ini, seperti mana kuliah-kuliah yang masih lagi berjalan di
masjid-masjid dan surau yang masih lagi meneruskan kuliah kita. Jadi selain daripada kitab Hadis 40 Perjuangan Zaman, inilah kitab yang kedua yang kita akan kupas. Kita akan teruskan secara online ataupun secara maya. Jadi kita sampai kepada hadis yang ke-13, hadis yang ke-13, Al-Hadis Al-Thalith Ashar, hadis yang ke-13. Hadis yang ke-13 ini juga agak ringkas seperti hadis sebelumnya. Jadi hadis ini diriwayatkan daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. An Abi Hamzah, Anas bin Malik radhiyallahu anhu, khadimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Abi Hamzah. Jadi Abi Hamzah ni adalah kunyah, ataupun gelaran. Kunyah ataupun dalam bahasa Melayu kita disebut gelaran. Abu Hamzah, Abu Hurairah, ini adalah gelaran sebenarnya. Dia ada nama lain. Dia ada nama lain. Nama sebenar Abu Hamzah ini ialah, kalau kita lihat maknanya ialah bapa kepada Hamzah. Jadi Anas bin Malik ni ada seorang anak namanya Hamzah. Maka digelar dia sebagai Abu Hamzah. Adapun Abu Hurairah radhiyallahu anhu, nama asalnya Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu. Kenapa digelar Abu Hurairah? Kerana beliau dikurniakan Allah SWT perasaan kasih kepada kucing, sehingga suka membela kucing, sehingga kucing ada di dalam celah jubah beliau. Sebab tu beliau digelar Abu Hurairah. Abu Hamzah ini ialah bapa kepada Hamzah. Jadi anak pada nama Anas bin Malik radhiyallahu anhu ni, salah seorangnya ialah Hamzah. Anas bin Malik radhiyallahu anhu nama sebenarnya, khadimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa makna khadim? Khadim ini ialah khadam lah. Kalau bahasa Arabnya khadam lah, pembantu. Khadimun ialah pembantu. Kalau khadimul bait, pembantu rumah, ataupun amah, ataupun orang gaji, ataupun dalam bahasa Inggerisnya maid. Itu adalah khadimul bait. Khadim di sini bukan bermakna khadam, bukan bermakna khadam yang kita lihat dalam filem Tiga Abdul. Apabila dia bentak oleh Abdul Wahab, diamlah, kamu cuma khadam saja. Khadam tu diam, dia protes keputusan adik-beradik, anak-anak arwah Ismi Ulam Raja ni membahagikan harta sama mereka berat kepada Abdul Wahab dan Abdul Wahid. Abdul Wahab dapat sedikit saja, itu rumah pusaka. Jadi pembahagian itu tidak adil. Maka diprotes oleh khadam. Nama khadam tu pun tak tahu, nama khadam saja. Diprotes oleh si khadam, tuan, keputusan ni tidak adil tuan. Kena marah dengan Abdul Wahab. Diamlah, kau cuma seorang khadam saja. Jadi dia pun naik, khadam naik ke atas. Itu bukan khadam yang layak disifatkan, dinisbahkan dengan Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Khadam di sini bermaksud pembantu pribadi. Maknanya Sayyidina Anas bin Malik ni banyak membantu Nabi SAW dalam urusan-urusan pribadi, menyediakan keperluan Nabi, menyediakan kelengkapan Nabi, menyediakan apa-apa yang diperlukan oleh Nabi, apa-apa yang nak digunakan oleh Nabi SAW. Maka Sayyidina Anas bin Malik inilah yang menyediakan. Kalau sekarang ni dipanggil personal assistant lah, PA, pembantu peribadi kan. Macam itulah, lebih kurang itulah. Kerana Nabi SAW ni adalah seorang ketua kerajaan, ketua negara. Maka dia perlu kepada seorang pembantu peribadi, kerana urusan Nabi ni sangat sibuk. Nabi SAW bangunnya pagi, apabila bangun, selesai tahajud, qiyamul lail, nak jadi imam subuh. Lepas tu nak menguruskan soal-soal negara, soal-soal dakwah Islam, soal-soal pemerintahan negara, soal-soal pentadbiran negara, soal-soal pemerintahan negara. Balik di rumah Nabi SAW nak jadi seorang ketua keluarga pula. Malam pula Nabi SAW nak jadi seorang murabbi, seorang mahaguru, seorang pendidik. Jadi Nabi SAW
sangat-sangat sibuk, sangat-sangat padat jadualnya, memerlukan daripada seorang pembantu peribadi yang boleh membantu bagi dia SAW dalam urusan harian. Maka inilah orangnya Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Itu maksud dia. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala, baginda telah bersabda. Pendek je hadisnya. Sabda Nabi SAW ni, la yu'minu ahadukum, tidak beriman seseorang kamu. Tidak sempurna seseorang, iman seseorang kamu. Kalau la yu'minu ni di sini tidak beriman, ataupun diterjemah oleh penterjemah kitab ini, Maulana Husin Abdul Qadir Al-Yusufi, sebagai tidak sempurna. Maknanya iman tu ada, tapi tak sempurna, tak sampai satu patuh, tak sampai pada tahap yang boleh Islam menyelamatkan dirinya daripada siksaan api neraka. Itu maksudnya. Kalau tak beriman, bermakna iman ni kosong. Ada iman tapi tak sempurna, tidak mencapai tahap yang sempurna. Mungkin 50-60% ataupun 50%. Jadi tak sempurna iman seseorang kamu. Kata Nabi SAW, tak sempurna iman seseorang kamu, di kalangan orang-orang Muslim, siapalah dia pun, tidak sempurna iman seseorang kamu, hatta yuhibba li akhihi, sehingga dia mengasihi saudaranya. Sehingga dia mengasihi saudara dia. Saudara akhi di sini ialah akhil muslim. Hatta yuhibba li akhihil muslim. Kalau li akhihi saja, adik-adik dia, lain daripada adik dia, bukan akhi, bukan akhun. Di sini maksudnya akhil muslim, saudaranya yang beragama Islam. Siapa dia? Sekalian orang Islam, kaum muslimin. Sehingga dia mengasihi kaum muslimin ini, tak sempurna iman seseorang kamu di kalangan orang Islam ini, di kalangan orang Muslim ini, di kalangan umat Islam ini, hatta sehingga dia mengasihi saudara dia yang sesama agama, walau di mana sekalipun saudara seagama itu berada, sama ada di Malaysia ataupun di Indonesia ataupun di Brunei ataupun di Singapura ataupun di Thailand, hatta di mana-mana, di Jepun ke, di Korea ke, di Australia ke, di mana, di benua-benua negara-negara Afrika atau negara-negara Eropah, ataupun negara-negara Amerika Utara atau Amerika Selatan, walaupun di Brazil, walaupun di Chile, walaupun di Mexico, walaupun di Kanada, bila beragama Islam, jadi dia jadi saudara dah, kan? Sebab itu soalan akhir yang ditanya oleh malaikat muka nakir nanti ketika soal kubur ialah, ma ikhwanukum, siapa saudara mara kamu? Maka jawapannya memang kita tahu dah. Jawapannya al-muslimuna kulluhum ikhwani, orang-orang Islam ini semuanya saudara saya. Tapi yang jawab tu bukan lidah kita, bukan lisan kita, yang jawab tu amalan kita. Kalau di dunia ini kita sudah membeza-bezakan sesama orang Islam, maka bagaimana kita nak menjawab soalan ma ikhwanukum itu? Sebab itu Nabi kata, tak sempurna iman seseorang kamu yang mengaku beragama Islam, hatta yuhibba li akhihi, sehingga dia mengasihi saudara muslimnya. Perlu mencintai, mengasihi, menyayangi, kena ada perasaan tu. Kalau orang yang ada perasaan kasih, cinta, sayang sesama Muslim ni, seperti orang tua kata, cubit per kanan per kiri rasa. Jadi apabila melihat saudara mara seagama mengalami penderitaan, hati dia terasa sedih, terasa
terasa duka cita, istilahnya terasa duka cita, terasa durja, kan, bahasa orang dulu tu bermuram durja, kan, tuan bermuram durja, apa gerangan, apa sebab tuan masam muka ni, apabila orang Islam di keliling kita menderita, kita terasa penderitaan itu, dan kita akan cuba berbuat sesuatu mengikut kemampuan kita untuk meringankan penderitaan saudara kita itu. Inilah dia. Al-Quran kata lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan beroleh kebaikan, kamu tidak akan melakukan kebaikan sebenar-benarnya hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sehingga kamu membelanjakan, menginfakkan apa-apa yang kamu paling suka, kan? Seperti mana Habil, kisah tuan-tuan tentu ingat kisah Habil dan Qabil. Habil apabila diperintah Allah berkorban, Habil mengorbankan kambing yang paling dia sayang, yang dipeluk cium hari, bagi makan kambing. Bila dia datang, kambing tu lari belu kepada dia, dengan bunyinya, memang manja kambing tu dengan dia. Kambing itulah yang dijadikan korban kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai memenuhi perintah Allah SWT. Siapa yang korban yang diterima Allah, dialah layak berkahwin dengan wanita, gadis kembar ini. Itu cerita Abi Qabil lah. Qabil pula terbalik, dia seorang penanam sayur, petani, sayur yang orang tak nak makan, itulah dia korbankan. Itu Qabil. Dan sayur yang dah tak layak, haiwan nak makan pun, antara ia tidak, tak usah kata manusia, sayur itulah dia jadikan sebagai korban. Maka korban Qabil ditolak Allah SWT. Jadi inilah, macam kita ni lah, orang Islam ni nak sempurna iman, kasih kita kepada saudara seagama kita itu seperti mana di surah hadis, ma yuhibbu li nafsi, seperti mana dia mengasihi diri dia sendiri, menyayangi diri sendiri. Tu sampai begitu, kan? Kita lihat saudara kita menderita, kita tidak terasa gembira, kita terasa sedih. Yang ada ni sekarang kebanyakannya, bila saudara seagama itu menderita, kita tak rasa apa-apa, tak terasa apa-apa, kita boleh teruskan kehidupan macam biasa, alhamdulillah. Tak terasa pun penderitaan saudara seagama kita tu adalah penderitaan kita. Bila kita rasa penderitaan mereka adalah penderitaan kita, dan kita membantu saudara kita yang menderita ini dengan bantuan-bantuan semampu kita untuk meringankan penderitaan dia, maka di situlah arah kesempurnaan iman tu ada. Arah nak sempurna iman kita tu ada. Sebab apa? Sebab kita kasih, kita membantu meringankan penderitaan saudara kita, se-Islam, se-Muslim kita ini, saudara Muslim kita ini, supaya penderitaannya diringankan. Sekurang-kurangnya penderitaan itu dapat dihadapinya dengan baik. Tapi kalau kita melihat saja, tak rasa apa-apa, jadi itulah yang Nabi kata, tidak sempurna iman kamu. Iman tu ada tapi tak sempurna. Takut-takut nanti seawal soal kubur kita gagal menjawab soalan-soalan yang
ditanya oleh Munkar dan Nakir. Itu yang kita takut. Melainkan kalau seseorang itu meninggal lagi Jumaat atau malam Jumaat itu, mungkinlah Nabi dah jamin dah, siapa yang meninggal man mata yaumal Jumaat aw lailatul Jumaat wuqiya lahu azabul qabri wa fitnatu luqiya bihi fitnatul qabri wa azabu wa kama qala Rasulullah. Siapa yang mati hari itu malam Jumaat, dilepaskan daripada dia soal kubur dan azab kubur. Itu lainlah. Tapi berapa ramai antara kita yang Allah Ta'ala takdirkan meninggal hari Jumaat? Tak semua. Tak semua orang berhadapan dengan keadaan itu. Kan? Jadi kita perlulah dalam hati kita ada rasa kasih kepada saudara seagama kita, walaupun mungkin dari segi bangsanya tak sama dengan kita, segi keturunannya tak sama kita, segi bangsanya tak sama kita, kan, bangsanya lain, cuma yang menyamakan kita dengan mereka ialah agama Islam tu. Kita mengucap dua kalimah syahadah dan mereka pun sama. Kita mengerjakan solat, menunaikan solat fardu, mereka pun sama. Kita mengeluarkan zakat, mereka pun sama. Kita berpuasa bulan Ramadan, mereka pun sama. Kita mengerjakan ibadah haji apabila mampu, mereka pun sama. Cuma bezanya pemergian haji kita tersusun, bersistematik, tersusun. Ada satu badan yang dibentuk untuk menguruskan para jemaah haji melakukan pemergian ke tanah suci untuk menunaikan ibadah haji. Di negara-negara lain tak ada macam tu, terutamanya dengan negara yang majoriti bukan Muslim. Tapi umat Islam di negara-negara ini yang berkemampuan, mereka akan juga mengerjakan ibadah haji. Jadi apa beza kita dengan mereka? Membezakan kita adalah mungkin bangsa, keturunan, sejarah. Malah Nabi menyatakan dalam sebuah hadis, kullukum min Adam wa Adam min turab. Setiap kamu berasal dari Nabi Adam, dan Nabi Adam itu berasal dari tanah. La fadla Arabiyan ala ajamin illa bitaqwa. Tidak ada kelebihan orang Arab berbanding orang bukan Arab, melainkan ajam ni bukan Arab, melainkan takwa. Kalau dia bukan Arab tapi ketakwaan dia lebih baik daripada, lebih kokoh dari orang Arab, dia itu lebih baik. Walaupun dia bukan berbangsa Arab, walaupun dia berbangsa Afrika, itu ataupun berbangsa India. India ni pun ada dua, kan? India Timur, India Barat. India Timur di benua kecil India, India Barat di kawasan Amerika Tengah dan kepulauan, gugusan kepulauan Caribbean. Juga di Amerika Utara dan Amerika Selatan adanya orang-orang Indian. Dikenal mereka orang Indian kerana disangka mereka ini orang India, tapi mereka bukan orang India. Mereka adalah keturunan lain dari India. Tapi oleh kerana asalnya yang menemui mereka itu menyangka mereka itu orang India, maka melekatlah Indian, Red Indian. Sebenarnya mereka bukan bangsa India. Mereka bangsa-bangsa yang lain, kan? Apache, Cherokee, kan? Mohawk dan sebagainya. Kita pergi kepada Mexico, Aztec, kita pergi kepada Amerika Selatan, Inca. Tapi mereka ni dikatakan sebagai bangsa India. Jadi India ni ada dua lah, India Barat, India Timur. Itu cerita dia, kan? Benua India yang ditemui dan dijelajahi, ditakluki oleh Iskandar Zulkarnain ataupun Alexander the Great ialah India Timur. Kan? Jadi tak kira, yang penting mereka itu beragama Islam, maka mereka adalah saudara kita. Maka kita kasihkan mereka seperti kasihkan diri kita, itu akan membawa kepada kesempurnaan iman. Iman kita akan sempurna, iman kita akan lengkap, iman kita akan kokoh, iman kita akan mantap.
Tapi kalau kita tidak ada rasa kasih kepada saudara mara seagama kita di mana-mana pun, kita tak terasa kesusahan mereka, kesusahan kita, penderitaan mereka, penderitaan kita. Tak ada rasa macam tu, maka Nabi kata dah hadis ni, yang tidak sempurna iman kamu. Bila tak sempurna iman ni, perjalanan nak ke syurga nanti berliku lah, berliku-liku lah nanti. Ataupun perjalanan itu bukan perjalanan yang mudah, penuh dengan onak, ranjau dan duri. Macam tu. Jadi kalau kita ada perasaan sayang dan kasih cinta sesama orang Islam, maka disitulah nanti iman kita akan sempurna. Kasih tanpa mengira darjat keturunan, sama saja. Dalam Islam kita semua sama, dan dinyatakan oleh Nabi tak ada lebihnya orang Arab berbanding orang bukan Arab. Tak ada lebihnya pun, tak ada lebihnya, melainkan takwa. Jadi kita tak boleh menjadikan Arab itu sebagai neraca, ukuran kita. Bila tengok orang Arab dia mesti baik. Orang Arab pun manusia. Ada juga kalau pada zaman Nabi, kalau ada sahabat-sahabat Nabi, adalah di sebelah kiri itu, di sebelah sana itu Abu Sufyan, Abu Lahab, Abu Jahal, orang Arab juga. Tapi mereka tidak beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Mereka menentang ajaran dan seruan dan ajaran agama Islam yang dibawa oleh Nabi SAW. Jadi tak ada maknanya berbangsa Arab tapi menentang ajaran Islam. Lebih baik orang yang bukan Arab tapi taat mengikut ajaran Islam. Itu yang Nabi sebut. Balik pada hadis ni, itulah dia. Tak sempurna iman kita selagi kita tidak mengasihi saudara kita seperti mengasihi diri kita sendiri. Patutnya kita mengasihi diri, mengasihi saudara Muslim kita itu sama seperti mengasihi diri kita. Maknanya kalau kita mempertahankan diri kita 100%, kita mempertahankan saudara Muslim kita pun sepatutnya 100%. Tak boleh bersukat-sukat, tak boleh berkira-kira. Ni nak bantu sesama Islam pun berkira. Ini jadi masalah. Patutnya tak berkira lah. Takat satu tali mesin terlepas, tali mesin terlebih, biarlah rezeki dia. Tapi kalau kita berkira, maka ditakuti sifat berkira kita itu akan membawa mudarat kepada kehidupan kita. Kalau kita bersifat pemurah, rajin memberi sedekah, insya-Allah kehidupan kita akan jadi baik. Itu dia. Dan iman kita akan sempurna. Kerana iman inilah bekalan yang kita akan bawa nanti ke alam akhirat. Tak ada maknanya kita berbuat baik, banyak kebaikan dalam dunia, di atas alam dunia ini, tapi tidak ada iman. Jadi iman itu perlu ada. Perlu ada lebih kita. Jadi itulah sedikit kupasan daripada hadis yang ke-13 di dalam kitab 40, hadis 40 Al-Matan Al-Arba'in Imam An-Nawawi rahimahullah taala ini. Dan insya-Allah pada kuliah kita akan datang kita akan sambung dengan hadis yang ke-14, Al-Hadis Ar-Rabi' Ashar. Kita akan sambung hadis yang ke-14 ini insya-Allah. Serta kita kupas pengajaran-pengajaran yang ada dalam hadis ini insya-Allah dengan Allah SWT. Itulah dia sikit sebanyak kita boleh kongsikan pada malam ni. Mudah-mudahan habis kongsikan pada malam ni, dan manfaat itu kita bersama boleh kita jadikan penolong kepada kita, bagi kita berhormati berkata Allah SWT, dan kita bersama sama istilah kita bagi dunia sampai akhirat. Dan kalau ada apa-apa sampai yang kuliah ini terkasar bahasa, terlanjur bicara, tersungguh kata, semua makhluk Allah SWT dari Nabi SAW dan dari tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kita akhiri kuliah kita dengan tasbih kafarat sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham biman hazani wa matafarraqal baiti tafarruqa ma'suma. Allahumma innaka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzuka min syurrihim. Allahumma badil syumrahum wa farriq jam'ahum wa shattit kalimahum wa muslimin min tilabi. Ya Qahhar ya Jabbar ya Muntaqim ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma yunzil kitab ya mujassa wa azman ahzab
يزدهم وصلنا بفضل بسم الرحمن الرحيم وربنا زدنا موزعا فما أكرمك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا عليك توكلنا وإليك المصير ربنا تقبل منا دعانا مسلمنا ولمنا ولقاءنا وعمل فائدة المباركة من شر ربها والبار إنك السميع العليم شر مولد نبينا صلى الله عليه وسلم إنك السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك تمرنا فيها اسم الله تتلى فيها السماء أولنا الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم تقبل بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.